Going up. Back to you. Oh, macam ni. Nampak? Dia lagi tahu tau. Okay, I tak gambar you. Then now we have GTO, premium powder. Have you eat? Right now going to cable car. Food court open. Oh, food court open. Oh, ada food court. Sini pun ada food court. Woi, sini sebelah eh. Senyum guys. Okay, nah, you nak I start or what? Okay, nak start ke apa? Okay. Let's review the food court lah. Not open yet lah, belum pukul 10. So this is the one outfit of the day. This is Nabila. Also Iqmal. Tengok. Yeah, so cute. Oh, merah menyala, boleh kasi. Okay, see you in the next vlog. Tak ada orang. Ha? Wah. Jom. Very nice view. Take picture. Take picture. Bendera Pahang. Jadi sama slow-mo pula. Okey. Ha, jadi. We have arrived. Tak kuat. Aduh. Sikit dulu. We have arrived. All not ready yet. Let's go to cable car. Tuh, mungkin dah buka bus. Hah? It's okay. Nabila, first time. How do you feel? Wow.
Let's go to the Sky Awana. Mantap. Boki boki. Sushi. Where is cable car? Okay guys, buy ticket. Hah? Beli tiket. Outdoor dekat yang tu itu. Dia ada counter. Oh, ada counter dia. Ha. Tak tahulah counter or machine. Kenapa kita guna ni? Kenapa tak guna tu? Oh, ada mesin. Jom pergi mesin. Mesin. Tak nampak ada mesin. Wow. Debit or credit card only? No cash? Okay. No cash meh? 1, 2, 3, 4. Ambil yang biasa. Okay, tak ambil yang gelap. Normal. Good. I don't want glass. So scary. Guna card ke? Later I pay lah. Pergi dan balik. Later I pay for you cash. Buy ticket guys. Ticket. Ticket cable car. Wow. Genting premium outlet. Sheesh. Thank you. Wow. No. Nah, Nabila. Man. Gongsi. One, two, three, take picture. Let's go. Wow. Nabila, very excited. But I'm more excited in. It's your first time. Yeah, it's my first time. And we pick up our memories. Oh, oh. Okay. Lakale kuning. Let's go. Right now we're going to have a car. So excited. Atas lagi sedikit. Sini sikit, sedikit sikit. Atas lagi sedikit. Macam camera ni. Saya senang naik camera lagi. First time. No. Cameron pun best super. So macam next time you want to go Cameron, let's go. Oh. Go Cameron again. Okay. No problem. Tak sabarnya. Whoa. Tak stable, ha? Tak stable. Jangan nak cakap dengan orang.
Jakun. Tutup lah cepat. Auto lah. Ya. Auto. Tak, aku tak nak main orang. Auto sliding. Why stopping? Oh. Okay, already lock. Yeah, lock already lah. Let's go. Ajar-ajar lah juga. Hi, morning. Aku okay. Okay, excited. Wow. Aku lagi tak gambar. Very high. Very, very amazing. Tak gambar dulu, IG dulu. Bukan kau. Oh, sekarang. Aku tak takut. Behind. After some yeah. Okay, right now. Right now we on the sky. Indahnya ciptaan Tuhan. Indah lagi aku. Tiba. Cantik ini ciptaan Tuhan. Nampak? Ini baru betul ciptaan Tuhan. RM18 for one way or two way? Two way. Return. Two way. Okay. Very nice. Okay. Aku memang nak penuhkan story sampai besok. Macam nak lagu lah. Dah nak sampai guys. Hantar gambar kat mak bapak. Dia hantar kat aku orang kata apa. Tak takut dia main tu. Takut kan. Dia tak takut. Lagi tu tengok main roller coaster lagi. Jangan. Aku Times Square pun aku sekali tu. Kau Times Square kan? Kenapa? Jenis mana? Cara buka mata. Checkpoint. Oh ni apa weh? Checkpoint. Ramai juga orang. Ibu, adik tak tengok bawa. Okey, baik bu. Wow. Very excited. Cantiknya. Yay. Very nice though. Tu, EDG. EDG.
Sky Avenue. Tu kita main sebelah sana dulu atau kita kena pakai tu? Wah, tu yang berair kan? Yang tu lah sebab tak bawa raincoat. Pasal yang aku. Tu dah tak sedia? Boleh, RM10 mah. Aku beli kat RM2. Bijak lah kau kau. Sekarang pergi luar. Night at the museum. Adakah? Tu tak available ke? Now open. Aku nak pergi night pun boleh. Contoh ni, kita ada 20 game. About 6 game tutup. Tapi kita main semua. Kalau sempat eh. Kawan-kawan aku ejak aku macam tengok ni. Hai, di mana sini? Okay, dah nak sampai dah. Dah sampai dah pun. We arrive at Sky Avenue. Tapi dia punya break. Ada orang terdiam dari tadi. Dia punya break tu memang kuat. Tapi yang tak mana takut, okay? Let's go. Bang. Tak. Dah sejuk dah. Dah sejuk dah. Ha? Ada gambar, bang? Ini. Gambar? Buat. Buat gambar. Indoor atau outdoor? Okay. Ini tepi straight. Dan take your left. Dan take your left luar. Jika saya gambar hari nak besar. Kan sekarang baru sejuk kan? First time. Best tak? Mention sastana waktu. First time ah? What? Reaction? Nice. Okay, let's go buy ticket. Wah. Betul juga. Shibui. Oh, Shibui. Salah. Shibuya Shibui. Paper lunch pun ada. Ambil gambar. Okay, masuk. Nanti dia nyanyi. Sampai yuk. Tiring, tiring, tiring. Eh, handsome do you win dalam ni? Smile. Okay. Okay. Guys. Nabila. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3. Sampai. Jom. Nak beli tiket win tu. Bawah lagi. Ah, jom. Let's go. So ganti. Wah. Yang itu Indo. Indo. Variation. Kesian nenek tu. Kena naik. Shopping. Skyworld Theme Park straight kan? Ada booking hotel. Bukan. Rolex. Shopping. Jadi kita main kat sini. Kan? In recording, yes. Please sensor. Yeah.
belanja. Belanja tiket. Ha, ni indoor. Wah, garden-garden. Jalan lagi dekat atas tu berani ke tadi tu? Tak tahulah. Eh, bahaya lah. Apa yang... We test lah, test first. Try first lah. Heading to heading to Skyworld. Genting Skyworld theme park. Thank you. Show tiket, jom. Show. Yang ni show. Let's go buy ticket. Let me welcome you pula. When? Huh? Where you at? Right now at Genting Skyworld team. Woo, okay. Let's go buy ticket. Let's go. Ha. Nak ke mana? This is not Pahang Citizen. When sana lah. Pahang Citizen. Ah, belum. Jom, you kena beli kat sini. Sana apa? Jom. Sekejap eh. Okay, done buying ticket. Alright, let's go. I nak tanya dia something. Just under. Okay. I tanya depan lah, jom. Okay. Ini you punya, bukan. Genting Skyworld. Let's go. Take photo. Itu kenapa tadi? Ha? Siapa?
Dah tahu. First time masuk. Let's go, let's go. Firman. Hey. Steady bang. Masuk blok boleh? Ya, boleh. Masuk. Ha ni. Apa nama? Wen. Wen dari? Dari KL. Dari KL eh. Hebat. Tapi Aiman. Mantap. Jumpa Syafiq Aiman. Dia yeah, selfie. Nak ambil gambar dia. Dia gamer. Honda Civic. Very good and very nice. Sesuai ya. Wah. Sejuknya.
151. Kira. Itulah terbang tuh. Baju juga.